Saya cuma nak rujuk satu lagi ya perkara yang agak membimbangkan. Ini uh, supaya orang ramai memahami kenapa kita buat keputusan ya sebab masih lagi menjadi perbualan hangat di pasaran. Kita ambil uh, ujian hari pertama dan hari hari kelima. Sepatutnya jumlah positif di ujian hari pertama dan hari kelima Tidaklah tinggi sangat Sebab mereka buat ujian pra-pelepasan Pre-departure testing Dua hari sebelum mereka berlepas ke Malaysia Memang kita ada kes-kes Yang mana mereka buat ujian pra-pelepasan Dua hari sebelum mereka berlepas Mereka terjangkit ataupun uh, dijangkiti COVID Sebelum mereka berlepas Ataupun uh, dijangkiti dalam pesawat Tapi kalau kita tengok di sini Daripada 1 Disember hingga 4 Januari ujian hari pertama yang positif daripada Arab Saudi 1303 1303 pre departure negatif on arrival positif ujian hari kelima ujian hari kelima orang yang lain ini bukan orang yang positif ujian hari pertama 1260 positif pada hari kelima jadi ini menunjukkan bahawa pre departure test Ataupun ujian pra-pelepasan di Arab Saudi Tidak kesan kes-kes ini Dan kalau kita tidak buat keputusan untuk kuarantin Dan untuk tangguhkan kes Maka kita akan melihat gelombang Omicron yang jauh lebih tinggi Kita telah buat simulation kepada Omicron sekarang ni Kalau kita boleh tunjuk simulasi tersebut Simulasi tersebut menunjukkan bahawa Ramalan Kementerian Kesihatan Malaysia Sekiranya kita tidak mengambil langkah-langkah Pencegahan Seperti penangguhan kepada umrah Penangguhan sementara Dan juga langkah-langkah kuarantin Dan sebagainya Kita akan melihat kes melonjak naik Pada bulan uh, Bermula daripada bulan Januari Hingga bulan Februari ini Kepada lebih daripada 15,000 kes hari Ini adalah SIR model ya daily observed and forecast case dan kalau kita tengok forecast case kita kalau r not pada paras 0.95 ia akan mengikut color biru muda kalau ia naik kepada 1.2 ia akan meningkat kepada 10000 kalau r not kita 1.6 r not di UK adalah 3 pada kemuncak dia kita ambil 50% lah kalau R 0 kita adalah 1.6, nauzubillah, kes akan melonjak naik kepada lebih daripada 30,000 sehari. Ya. Setakat ini kita dapati bahawa Omicron adalah satu jangkitan yang tidak seteruk varian Delta. Tetapi bila kes kita naik sampai 30,000, walaupun kebanyakan kes adalah kategori 1 ataupun 2, tetapi kemasukan kita ke hospital juga akan meningkat. Dan sistem kesihatan kita baru sahaja nak pulih. Saya nak maklumkan kepada uh, orang ramai ya, bahawa berdasarkan kepada data yang kita kumpul pada 30 September. Terdapat 57,355 kes backlog di Hospital KKM. 53,785 surgical backlog. 3570 medical based backlog. Dan uh, sehingga 30 Oktober, kita telah kurangkan backlog kepada 52189. Backlog ni maksudnya pembedahan itu tak dapat dibuat. Sebab waktu tu hospital kita semua layan COVID saja. Ward biasa diubah suai kepada ward COVID. Dan ward COVID dengan ward biasa tak boleh bercampur. Dia clean, dia dirty dia tak boleh campur sebab penyakit berjangkit. Pembedahan tidak dapat dibuat. Surgery tak dapat dibuat sebab OT tutup. Sebab pakar-pakar uh, semua terpaksa layan COVID dan sebagainya. Jadi kita baru sahaja nak kurangkan backlog ini. Dan backlog ini uh, apa melibatkan banyak kes-kes kritikal -kes, uh, dan sebagainya yang baru sahaja dapat kita melaksanakan. Kalau kita lepaskan Omicron dengan terlalu cepat maka kes kemasukan ke hospital akan meningkat dan backlog kita terpaksa kita tangguhkan lagi daripada kita cuba untuk selesaikan sebanyak mungkin backlog yang sedia ada. Yang kedua, ini perkara yang Danish maklum pada saya. Sekiranya penularan Omicron terlalu cepat, gelombangnya terlalu besar, terlalu pantas, bukan hanya hospital kita akan lumpuh, bukan saja backlog kita terpaksa ditangguhkan, tetapi petugas barisan hadapan kesihatan kita mungkin akan dijangkiti. Sekarang ini di United Kingdom ada beberapa hospital yang lumpuh kerana frontliners mereka dijangkiti dengan Omicron. Terpaksa mengasingkan diri walaupun tidak ada gejala. Tetapi you must isolate because you're positive. You must isolate for at least 10 days here. Maybe we can shorten it sebab kita tak nak disrupt sangat. Tetapi bila pakar bedah terpaksa isolate bila doktor terpaksa isolate, bila jururawat terpaksa isolate. Tidak ada sesiapa yang boleh jaga kes-kes yang masuk ke jabatan kecemasan. And that's the situation with Omicron sebab keboleh jangkitan dia sangat-sangat tinggi, hampir 6 kali lebih tinggi daripada Delta. Sebab itu strategi Kementerian Kesihatan Malaysia bukan kita nafikan bahawa Omicron sudah ada, kita kena hidup dengan COVID. Yes. Tetapi kita kena perlahankan Sebaik mungkin penularan Omicron daripada ia menjadi gelombang yang terlalu besar, terlalu pantas, yang boleh melumpuhkan sistem kesehatan, yang boleh tangguhkan semua backlog kita, dan yang boleh menyebabkan frontliners kita, barisan petugas hadapan kesehatan kita terpaksa isolasi kerana mereka terdedah dengan varian Omicron. Jadi itulah sebab yang kita buat keputusan yang telah pun kita umumkan tadi. Data dia jelas. The single biggest source of imported cases, Omicron and otherwise, datang daripada Arab Saudi. Datang daripada Jemaah Umrah. Kalau sekiranya data menunjukkan bahawa jumlah yang paling ramai datang ke London, sekatan kepada London. Sekatan kuarantin kepada London. Kalau timbak tu, timbak tu. Kalau Hawaii, Hawaii. But the data is clearly showing us it's coming from one particular source. Jadi kalau Kementerian Kesihatan tidak bertindak atas data tersebut maka kita tidak akan dapat perlahankan gelombang omicron yang pasti akan datang yang cuba kita perlahankan sebaik mungkin